Saya pernah jumpa ada student confuse, dia kata SN1 one step. No, SN1 2 step. SN2 nanti yang 1 step. Guys, ingat SN1 1 ni apa? So 1 ini merujuk kepada first order reaction ataupun unimolecular. Ingat, kelas, kalau suatu haloalkane, ingat kalau suatu haloalkane apabila berlaku nucleophilic substitution dan reaction tersebut mengikut SN1 reaction ataupun mengikut SN1 punya path laluan, so reaction tersebut adalah first order reaction. Jadi ingat kalau itu pakai SN1 ni guys, maksud lain bagi 1 ni, maksud 1 ni actually adalah first order. It is a first order reaction ataupun first order kinetics. Okay, for example, nanti contohnya macam mana? Kalau kita tengok kan dalam reaction tu kan kita ada apa? Kita ada haloalkane dan kita ada nucleophile kan? Haloalkane dan nucleophile itu ada reactants. Dalam kes ini SN1 reaction, okay, apa yang berlaku adalah reaction order tu ataupun kita katakan rate of reaction hanya bergantung kepada kepekatan haloalkane sahaja. Maksudnya the rate of reaction hanya bergantung kepada kepekatan haloalkane sahaja yang kita gunakan. For example, kalau kita double the concentration of haloalkane, rate akan double. Kita triple kan, rate akan triple. Tetapi kalau kita ubah kepekatan nucleophile, dia tak ada kesan guys. Dia tak ada kesan pada this SN1 reaction. Maksudnya SN1 reaction ini, how fast or how slow dia punya reaction hanya bergantung kepada kepekatan haloalkane sahaja. Why? Because this reaction is a first order reaction. Sebab tu dapat nama unimolecular class. Kan, unimolecular means kepekatan ni, kepekatan haloalkane sahaja guys yang mempengaruhi rate. Nampak tak? So bila kalau kita tuliskan rate law, you guys ingat lagi kan rate law kan? Jangan kata dah lupa chapter 8 ni. Okay, kalau kita tuliskan rate law pada reaction, untuk SN1 reaction, rate equals to K darabkan dengan concentration of haloalkane to the power of 1. Why? Because every SN1 reaction is a first order reaction. Okay, kelas so dia punya rate tu tak bergantung kepada kepekatan nucleophile. Dia hanya bergantung kepada ini saja, dapat tak kelas? Jadi in this case, untuk SN1 reaction, the identity and the concentration of nucleophile have no effect on the reaction rate. Tak ada kesan. Contohnya macam saya bagi tahu tadi lah, let's say kalau kita ubah kepekatan nucleophile, rate sama. Tapi kalau kita ubah kepekatan haloalkane, rate akan berubah. Sebab apa? Sebab SN1 reaction, dia tidak dipengaruhi oleh concentration ataupun jenis nucleophile yang kita gunakan dalam this reaction guys. Okay, so ini SN1 reaction. Sedikitlah tentang SN1 reaction. Okay, dan kalau kita relatekan dengan mechanism, SN1 reaction guys, it is a two-step mechanism. Maksudnya bila dalam mechanism of this SN1 reaction ini, dia akan melibatkan two main steps. Ada dua step utama guys. Ini kadang-kadang student confused ni. Saya pernah jumpa ada student confused, dia kata SN1 one step. No, SN1 2 step. SN2 nanti yang 1 step. Guys, ingat SN1 1 ni apa? So 1 ini merujuk kepada first order reaction ataupun unimolecular. Maksudnya unimolecular means rate of reaction itu hanya bergantung kepada kepekatan haloalkane saja. Dia tak depends on kepekatan nucleophile. Itu maksud SN1. Tapi SN1 ini adalah 2 step. It is a two-step mechanism. Okay. Now let's look at the mechanism. Guys, untuk this SN1 reaction. Okay, sebelum tu, saya nak tunjukkan pada satu contoh dulu yang dikatakan SN1 reaction ni kan. Okay, katakanlah kelas kita ada this reaction. Okay, apa ni kelas? Siapa tahu apa nama compound ni? Ini kalau kita expand kan, dia macam ni lah kelas. Ni, apa ni? 2 chloro, 2 methyl,
propane. Jadi kita ada 2-chloro, 2-methyl propane class. Okay, so ini 2-chloro, 2-methyl propane. So apa kita buat dalam this reaction? Kita tindak balaskan dengan hydroxide. Nampak tak kelas apa yang berlaku? Chlorine, okay, is replaced by hydroxyl, OH. So ini menunjukkan this reaction berlakunya apa kelas? It is a nucleophilic substitution reaction. Okay, dan kalau yang nak tahu, this reaction actually bila berlaku nucleophilic substitution, so dia akan berlaku mengikut SN1 mechanism. Okay, tak apa, saya tahu mungkinlah ada some of you akan masih lagi kita tanya-tanya, macam mana sir kita nak tahu dia SN1 ke SN2? Ada cara dia. Nanti saya akan terangkan. Buat untuk lesson ni, you all kenal dulu SN1 tu apa. Nanti dalam lesson yang berikutnya nanti, saya akan ajar macam mana kita nak decide. Kan, sama ada satu haloalkane tu, dia akan buat SN1 atau SN2. Itu kemudian. So hari ni kenalkan dulu SN1, SN1 reaction. Okay, kelas. Jadi right now, kita anggap reaction ini adalah SN1. Okay, SN1. Jadi bila SN1, kita dah bincang tadi kan, kalau kita tuliskan rate law of this reaction, kita akan dapat ini. This is the rate law for this reaction. Sebab apa? Sebab this is a first order reaction di mana rate of reaction hanya bergantung kepada kepekatan haloalkane sahaja. Means that hydroxide ni guys, okay, tak ada kesan. Contohnya katakanlah kalau you gunakan let's say hydroxide actually datang daripada sodium hydroxide lah biasanya. Katakanlah kita guna 0.1 molar ke, 0.2 molar ke, 1 molar ke, 3 molar ke kelas, dia tak ada kesan kepada rate. Tetapi kalau kita ubah kepekatan haloalkane ini, rate akan berubah. Itu dikatakan SN1 reaction because it is a first order. Contoh dia, ni saya ada satu data saya nak share dengan you all ni. Okay, kelas Sekejap. Saya nak tunjukkan pada you all. Okay, nampak tak? Nampak tak kelas? Ini set yang pertama. Ini set 1 lah. Okay, dapat tak? Set 1 kepekatan haloalkane 0.001. Okay, hydroxide 0.2. Katalah relative rate dia is 1. Tapi nampak tak guys apa berlaku? Kalau kita ubah kepekatan haloalkane, kita kekalkan kepekatan hydroxide, apa jadi kelas? Tengok apa jadi pada rate. Rate dah jadi double. Kan? Rate dah jadi double. Why? Because kita double the concentration. Kan? Double the concentration of haloalkane, rate jadi double. Tapi kelas cuba kita tengok set yang ketiga. Set yang ketiga, kita kekalkan kepekatan haloalkane, kita ubah kepekatan base, kita ubah kepekatan hydroxide ataupun nucleophile. Kita doublekan kepekatan hydroxide, nampak apa berlaku pada rate? Tak berubah kan? Tak berubah. Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan bahawa reaction ini adalah SN1 reaction. Guys, SN1 reaction, kepekatan nucleophile has no effect on the reaction rate. Hanya kepekatan haloalkane sahaja. You ubah kepekatan haloalkane, rate of the reaction juga akan berubah. So that is guys the characteristic of SN1 reaction. Okay, itu sedikitlah tentang SN1 reaction. Okay, now let's look at the mechanism. Kita tengok macam mana yang dikatakan mechanism untuk SN1 ini. Okay, kelas. Okay, yang pertama ingat, saya ulang balik sekali lagi, SN1 mechanism is a two-step mechanism. Dia ada 2 step. Okay. Dan apa yang berlaku? You guys ingat tadi persoalan awal-awal yang saya tanya tadi kan? Kan, adakah dalam suatu tindak balas nucleophilic substitution ni, adakah ikatan tu putus dulu, baru ikatan baru terbentuk, ataupun berlaku serentak kan? Okay. Dia macam ni. Dalam SN1 mechanism, guys, so keep in mind in SN1 mechanism, apa yang berlaku adalah bond breaking occurs first. Bond breaking berlaku dulu. Okey, bond breaking ni merujuk kepada apa kelas? Merujuk kepada ikatan antara karbon dengan halogen. Ini akan putus dulu. Okey, lepas dah putus, barulah berlakunya bond making. So bond making ni merujuk kepada apa? Merujuk kepada pembentukan ikatan antara karbon dengan nucleophile. Nampak tak? Itu dikatakan bond breaking berlaku dulu, antara halogen dengan C putus dulu, lepas tu barulah karbon itu membentuk new bonding dengan nucleophile.
Itu adalah SN1 mechanism. Guys, okay? SN1 mechanism. Okay, and since guys, dalam SN1 mechanism, nampak tak apa berlaku? Bond breaking berlaku dulu kan? So, bila bond breaking ni berlaku dulu, apa yang berlaku? Bila halogen ini keluar, halogen ini akan keluar sebagai halide. Nampak tak guys? Halogen akan keluar sebagai halide. So, bila halogen keluar sebagai halide, nampak tak dia buat apa? Dia bawa bersama sepasang elektron. Sebab apa? Sebab halogen is more electronegative than carbon. So dia akan bawa bersama elektron, sepasang elektron. So bila dia bawa bersama sepasang elektron, what happen to the carbon here? Alpha carbon ni, apa jadi pada alpha carbon ni? So this carbon akan jadi kurang sepasang elektron. So apa guys, apa kita panggil satu spesies carbon yang kurang sepasang elektron ataupun positively charged? Apa ni? Inilah dia carbocation. Jadi guys ingat, dalam SN1 mechanism, dia akan membentuk carbocation. Okay, sebagai dia punya intermediate. Intermediate ni sepertengahan lah sebelum dapat produk, dia akan form carbocation dulu. And guys, sekali lagi, ingat tak? Sepanjang perjalanan you all ni dalam organik ni kan, especially untuk mechanism, berulang-ulang kali saya dah highlightkan benda ni apa. Ingat guys, every time when it comes to formation of carbocation di dalam apa-apa mekanisme, tak kisah guys, apa-apa mekanisme, kalau ada pembentukan carbocation, always kita kena consider apa? Berlaku atau tidak, apa kelas? Carbocation rearrangement. Kita kena consider benda ni. Kan, sama ada dia akan buat 1,2 hydride shift ataupun dia akan buat 1,2 methyl shift. Okay? Especially untuk mekanisme yang melibatkan carbocation. And this is also applied here guys. Okay? Ini pun sama. Okay, tak apalah, nanti kita akan tengok contoh. Kita tengok contoh mekanisme. Okay. And then guys, inilah dia. Kita nak pergi pada the mechanism. Okay. So saya dah cakap tadi ada 2 step kan. So what is the first step? So the first step adalah formation of carbocation guys. Okay, so di sini saya menggunakan contoh secara umum lah. Okay, saya gunakan satu contoh umum lah. So katakanlah here we have this haloalkane. Okay, and this is a tertiary haloalkane. Okay guys, this is a tertiary haloalkane. Kenapa tertiary haloalkane? Sebab this carbon here is bonded to 1, 2, 3 carbon atoms. Nampak tak? Alkyl groups. Okay. Dan you guys kena ingat carbon yang terikat dengan halogen, ini kita sebut sebagai alpha carbon. Ingat kelas carbon which is directly bonded to a halogen atom. So this carbon is kita namakan dia sebagai alpha carbon. Jadi kalau tertiary haloalkane, this alpha carbon is bonded to 3 alkyl groups. So that's why ini adalah satu tertiary haloalkane. Okay. Jadi dalam this SN1 mechanism ni kelas so apa yang berlaku adalah the first step, okay, the first step adalah formation of carbocation. Okay, dan kalau you all nak tahu juga kan, this first step juga dikenali sebagai rate determining step. Dia juga dikenali sebagai ni kelas, rate determining step. Okay, apa itu rate determining step? Okay, kalau nak tahu apa itu rate determining step, okay, rate determining step adalah the slowest step within a chemical reaction. Macam juga saya belajar lah kan, dalam mekanisme dia akan melibatkan pelbagai step kan. So step yang paling lambat itulah dia apa disebut sebagai rate determining step. Okay, why? Okay, why? Sebab this step is very crucial. Why kelasnya? Kenapa? Sebab dia adalah akan menentukan the rate of chemical reaction. For example, kalau dekat this step perlahan, the whole rate of the reaction akan perlahan. Kalau dekat step ni dia cepat, the whole rate of reaction akan cepat. Sebab tu rate determining step ni guys, it is a step di mana dialah yang akan menentukan the rate of the whole chemical reaction, keseluruhan. Okay, itu dimasukkan dengan rate determining step. Jadi untuk this step 1, formation of carbocation ni guys, dia adalah a slow step. Dia lambat. Okay, sekarang kita tengok kenapa lambat. Kenapa lambat? Kenapa dia tak cepat kan? Okay, dia macam ni.
Apa yang nampak berlaku dekat sini? Okay, sekarang kita tahu kan dalam haloalkane, so this alpha carbon adalah partially positive. Kan? And then this halogen is partially negative. Why? Because of course lah, you pun dah belajar sebelum ni kan, halogen is more electronegative than carbon. So itu menjadikan halogen is partially negative. Okay, dan carbon ni akan jadi partially positive. Okay guys, and then apa berlaku dalam this first step adalah, okay, kan kita bincang tadi kan, dalam SN1 mechanism, apa yang berlaku dulu? Bond breaking berlaku dulu. Which bond yang akan breaks? Inilah dia. The bond between carbon and halogen ini yang akan putus. Dan kelas, kalau you all tengok dalam this first step ni, apabila this halogen putus, nampak tak dia putus macam mana? Dia putus dengan sendiri. Ada ke apa-apa spesies lain yang menarik dia keluar? Tak ada. Dia bukan macam hidrogen. Macam hidrogen tu dia perlu ada something tarik dia keluar baru dia keluar. Tapi dalam kes ini kelas, kita tengok tidak ada apa-apa yang menarik halogen tu keluar. So halogen itu keluar dengan sendiri. Nampak tak? Maksudnya bond breaking itu berlaku dengan sendirinya. So that's why guys, this reaction adalah a slow reaction, a slow step. Sebab halogen tu kena putus dengan sendiri. That's why dia lambat. Okay, that's why dia lambat. Okay, and class, remember, ini you all kena tulis tau. Kan dalam mekanism, this rate determining step ni, yang slow ni, you all kena tunjukkan dalam your mechanism. You kena tunjukkan, kena tulis perkataan ni, slow, it is a slow step. Okay, dan macam mana dia putus? Inilah since halogen adalah more electronegative than carbon. So nampak tak guys, the bond here akan putus. Dan bila putus, dia akan putus secara heterolytically, di mana X akan gets a pair of electrons. Apa jadi pada X lepas dia dapatkan sepasang elektron? So dia akan keluar daripada this haloalkane sebagai apa ni kelas? So dia akan membentuk halide ion. Okay, and what happened to this alpha carbon? Asalnya dia berkongsikan elektron dengan X. Tapi bila X ataupun halogen dah keluar tu dia bawa pula sepasang elektron. Kan tinggallah carbon ini tak cukup sepasang elektron. So that's why guys, this alpha carbon dah tukar jadi apa ni kelas? Dia dah jadi carbocation ion. Inilah dia kelas. Ini katakan formation of carbocation ion ni. Nampak tak? Inilah dia. So the first step, kita akan dapat carbocation ion. Okay. Kelas okay. Carbocation ion kan? Saya dah bagi tahu tadi kan? Every time kalau we are dealing with carbocation ion, we need to make sure that berlaku atau tidak carbocation ion rearrangement. Okay, in this case kita start dengan apa? Kita start dengan tertiary haloalkane. Jadi bila tertiary haloalkane, kita akan dapat apa ni kelas? Tertiary carbocation ion, kan? Okay, tertiary carbocation ion stable ke tak stable? Tertiary carbocation ion. Stable or not? Stable. Stable. In fact, it is the most stable carbocation ion. Jadi maksud dia, tak perlulah nak fikir tentang carbocation ion rearrangement. Sebab we have already dapatkan satu carbocation ion yang paling stable. Jadi tak perlu kita nak consider dalam this case berlakunya carbocation ion rearrangement. Tak berlaku kelas. Jadi bila tak berlaku, apa yang berlaku seterusnya guys? Kita terus proceed dengan step 2. Step 2. Jadi apa yang berlaku dalam step 2? Dalam step 2 berlakunya what we call as the attack of nucleophile on the carbocation ion. Serangan oleh nucleophile pada carbocation ion. Okey, macam mana cara dia? Right, so dalam reaction ini apa yang berlaku kelas inilah dia. Nampak? Nucleophile. Okay, kita tahu kan nucleophile ni apa? Dia negatively charged dan dia ada lone pair kan? So apa yang berlaku? Jadi this nucleophile akan attack this carbocation ion. Okay, di mana dia akan buat apa sebenarnya? Dia akan bagi sepasang elektron lah. Ni nampak dia ada sepasang elektron ni kan? So dia akan bagi pada carbocation ion. Or in other words, this nucleophile akan form a new covalent bond with this carbocation ion to produce the main product. Okay, to produce the final product. Dan guys, perasan tak? Apa beza dengan step 1? Step 1 tadi slow kan? Nampak? Step 1 slow. Tapi when it comes to second step, dia dah jadi cepat guys. Kenapa? Siapa boleh beritahu saya? Kenapa step 2 ni fast?
Guys, keyword dia dekat sini guys. Ni. Kita dapat apa kat sini? Tadi kita dapat tertiary carbocation kan? Tertiary carbocation stable ke tak stable? Stable. In fact, paling stable. Kan? Paling stable. Jadi bila paling stable, that's why bila berlaku tindak balas dengan nucleophile, that's why dia akan bertindak balas dengan cepat. Nampak tak guys? Dia first step saja yang slow tau. Tapi when it comes to the second step, dia dah jadi cepat sebab apa? Sebab nucleophile bertindak balas dengan carbocation yang stable. That's why second step adalah fast. Guys. Jadi ingat ini beza dia step 1 dengan step 2. Step 2 adalah slow step. Tetapi step 1 adalah slow step. Step 2 adalah a fast step. Step yang lebih cepat. Okay, and finally guys, kita akan dapatlah kita punya produk here. Okay, nampak ini ada dikatakan SN1 mechanism. Tapi ini secara umum kejap lagi kita akan tengok a few examples yang lebih spesifik. Guys ini secara umum inilah dia. Apa yang berlaku di dalam SN1 reaction mechanism. Okay, now everybody please look at example 1. Okay, example 1. Okay, write the mechanism. Guys, write the mechanism for the following reaction. Okay, write the mechanism for the following reaction. Okay, sekarang ni kita nak buat untuk SN1 lah. Kita buat untuk SN1. Okay, so ini adalah SN1, katakanlah reaction ni adalah SN1 reaction. Jadi macam mana kita nak tunjukkan kan dia punya reaction mechanism. Okay, yang kita dah bincang tadi. Guys, okay, apa ke dalam step 1? Step 1 melibatkan formation of carbocation. Di mana kita tahu sekarang ni ikatan antara klorin dengan karbon itu akan putus dulu. Kenapa putus pergi pada klorin? Because klorin is more electronegative than carbon kan. Jadi this bond here akan break first. Ini akan putus dulu kelas. So bila putus dulu, apa jadi? Klorin itu akan keluar sebagai chloride dan dia akan meninggalkan alpha carbon itu akan membentuk carbocation guys. So in this case, nampak tak? Kita juga dapat tertiary carbocation. Okay, tertiary carbocation. That's why dalam this case tidak berlaku any carbocation rearrangement. Okay, dan sekali lagi saya ulang balik Ingat, untuk first step, dia adalah rate determining step. So rate determining step adalah suatu slow step. So that's why perkataan slow ni, you all kena tunjukkan di dalam your mechanism untuk step 1 ni guys. Okay, jadi ini apa yang berlaku guys. Apa yang berlaku dalam step 1. Okay, and then in step 2, apa berlaku adalah a nucleophilic attack on the carbocation. Okay, dalam case kita punya reaction tadi, nucleophile apa? Nucleophile adalah hydroxide. Guys, hydroxide. Jadi apa yang akan berlaku? Hydroxide akan bertindak balas dengan this carbocation. Okay, sekarang kita tahu kan dekat oksigen ni kan ada lone pair. Kan? Ada 3 lone pair dekat oksigen ni kan. Jadi apa yang berlaku? This hydroxide akan attack this carbocation by dia akan bagi satu lone pair pada this carbocation or in other words dia akan membentuk a new covalent bond with this carbocation and finally guys apa berlaku? Kita akan dapat kita punya final product which is an alcohol ataupun kita akan dapat suatu tertiary alcohol. Dan jangan lupa untuk second step dia adalah a fast step. Okay, tindak balas yang cepat. Jadi you guys kena tuliskan perkataan fast tu dekat dalam your mechanism. Okay. So ni pun simple tak susah sangat Okay, kita tengok pula contoh yang kedua. Okay. Contoh yang kedua, masih lagi kelas, dia masih lagi melibatkan tindak balas untuk menghasilkan alkohol. In fact kalau you all tengok kan, kita still dapat the same alcohol, nampak tak? Kita dapat alkohol yang sama tetapi cara dia lain. Di mana kita tindak balaskan haloalkane dengan water yang kita tambahkan sedikit base. Tapi dalam kes ini water lah kita tindak balaskan dengan air kelas. Ataupun kita buat hydrolysis. Hydrolysis means reaction with water. Okay, hydrolysis of haloalkane. Okay, jadi apa yang berlaku kalau kita tengok dekat sini, nampak tak? Still kita an alcohol.
Okay, cuma sekarang ni kita nak tengok macam mana pula dengan dia punya mekanisme. Okay, basically the steps involved are still the same. Maksudnya ada dua steps. Nah, apakah the first step? Sama juga kelas. The first step adalah formation of carbocation di mana apa yang berlaku adalah the bond between halogen which is bromine in this case dan juga carbon akan break sendiri dengan sendiri, putus dengan sendirinya, di mana this bromine akan get a pair of electron dan dia akan keluar sebagai bromide ion. Okay, dan apa jadi pada alpha carbon tadi? Ni alpha carbon. So this alpha carbon akan tukar jadi carbocation dan in this case guys kita dapat apa tu? Kita dapat suatu tertiary carbocation. Jadi tak perlulah you all nak consider berlaku atau tidak rearrangement sebab kita dah dapat tertiary carbocation. And remember this, jangan lupa, this is a rate determining step. So this step is a slow step. Sebab tu you all kena tulis perkataan slow ini guys. Okay, boleh everyone? And then they proceed dengan step 2. Okay, step 2 kali ni dia berbeza dengan example 1 tadi. Example 1 tadi because we are using a hydroxide sebagai nucleophile. Nah, kita menggunakan hydroxide sebagai nucleophile. Dalam this reaction, the nucleophile is water. Nampak tak kelas? Itu perbezaan dia. Jadi dalam case ini, apa yang berlaku dalam step 2 adalah water molecule itself yang akan attack this carbocation. Nampak tak perbezaan? Tadi kita guna hydroxide. Kalau kita guna hydroxide itu yang akan attack carbocation. In this case, since the nucleophile is water, so water guys yang akan bertindak balas dengan carbocation. So macam mana cara dia? Kan dalam air ni guys, dekat oksigen kan ada dua lone pair kan? Ada dua lone pair. Jadi apa akan berlaku? Water molecule akan gives ataupun dia akan share one of these electron pairs ni dengan this carbocation. So dia akan membentuk apa kelas? Kita akan dapat suatu compound ni yang dikenali sebagai apa ni? Inilah dia, kita akan dapat protonated alcohol. Nampak tak? Kenapa protonated alcohol? If you look at this structure, ini bukan alkohol. Alkohol sebenarnya OH kan? Jadi kita ada OH2 plus. Maksud ini adalah protonated alcohol. Okay, protonated alcohol dan oksigen adalah positively charged. Nampak tak? Inilah protonated alcohol. Okay, and then macam mana nak dapatkan produk? Nak dapatkan alkohol. So to get the alcohol, which is the final product ataupun produk yang akhir dia, apa yang berlaku adalah seterusnya, guys, this protonated alcohol akan remove proton. Dia akan remove H+. Okay, ingat lagi kan? Nak remove H+ ni, dia tak boleh keluar dengan sendiri guys. Hydrogen ni dia degil. Dia susah nak keluar sendiri. Dia kena ada something yang pull dia keluar, baru dia keluar. Dalam this case, apa yang akan tarik hydrogen ni keluar? Guys, adalah water juga. Air juga yang akan tarik dia keluar. Jadi apa berlaku? Seterusnya, this protonated alcohol akan bertindak balas dengan another water molecule. And this water molecule, samalah apa dia akan buat, dia akan give a pair of electron to this H. Here, or in other words, dia akan tarik H tu keluar. So, bila H ini keluar kelas, dia akan keluar sebagai H+. Bila keluar sebagai H+, and this H+, akan bind dengan this oxygen. Nampak tak dia membentuk apa ni? Dia akan membentuk H3O+. Okay, and then what happened to the previous bond here? Ni bond dekat sini. So bila H keluar kan, H keluar sebagai H+ kan? Jadi dekat sini dia tak bawa elektron. Jadi apa akan berlaku? Sepasang elektron dekat sini akan goes back to this oxygen. So apa berlaku dekat oxygen ini guys? Nampak tak? Dia akan ada dua lone pair. And finally, apa yang nampak kat sini? Terbentuklah apa ni? Kita punya final product which is a tertiary alcohol. Okay guys Jadi inilah dia. Ni apa yang berlaku dalam this reaction. Okay. Alright. Okay ke? Ini baru SN1 Kita tak pergi SN2 lagi ni. Masih lagi SN1. Okay. Kita tengok pula guys. Okay. Yang seterusnya Right, seterusnya saya nak ajar pada you all pula. Okay. Yang tadilah saya dah bagi tahu kan. Macam mana kita nak tahu kan? Haloalkane ni, which class of haloalkane suka buat SN1 reaction? Okay, kan kita ada pelbagai kelas haloalkane kan? Kita ada primary haloalkane, secondary haloalkane, tertiary haloalkane kan?
So between these three different classes ni, which class of haloalkane bila berlakunya nucleophilic substitution, yang mana yang akan prefer untuk memilih laluan SN1? Jadi sekarang saya nak ajar pada you all. Okay, dia macam ni kelas. Untuk reactivity towards SN1 reaction ini, okay, ataupun order of reactivity towards SN1 reaction, guys, remember this. Dalam SN1 reaction, nampak tak step 1 dia hasilkan apa? Step 1 dia menghasilkan carbocation kan? Dan kita tahu carbocation yang paling stable adalah tertiary carbocation. Kan? Sebab tu guys, untuk SN1 reaction ini, dia sangat digemari oleh apa? Dia sangat digemari oleh tertiary haloalkane. Guys, sebab tu kalau nampak tak susunan ini? Kita nampak tak susunan dekat skrin ni, the arrangement here. See, tertiary haloalkane, dia yang paling kita katakan reactive towards SN1 reaction. Nampak order of reactivity. Ataupun kita katakan increasing rate of SN1 reaction. So meaning that tertiary haloalkane, okay, dia yang paling reactive towards SN1 ataupun tertiary haloalkane ni kelas, dialah yang paling suka buat SN1 reaction. Sebab apa? Sebab bila tertiary haloalkane dia melalui this SN1 reaction, apa berlaku? Dia akan form tertiary carbocation. Apakah itu tertiary carbocation? The most stable carbocation. Sebab tu untuk tertiary haloalkane, okay, kalau diberi pilihan SN1 atau SN2, dia akan prefer buat SN1. Dia tak akan buat SN2. Nampak tak guys? Sebab apa? Sebab dia akan hasilkan the most stable carbocation. Tapi when it comes to primary haloalkane ataupun haloalkane yang langsung tak ada alkyl, yang kita sebut sebagai methyl halide. Guys, methyl halide ni nampak dia tak ada alkyl langsung. Untuk these two, ini paling tak suka buat SN1. Sebab apa? Sebab bila dia buat SN1, dia akan dapat apa? Dia akan membentuk carbocation yang tak stable. Kan? Dia akan form the least stable carbocation. So that's why biasanya methyl halide, primary alkyl halide ataupun primary haloalkane do not favor SN1 reaction. Instead, apa? SN2. Dia ada SN2. Maksudnya dia akan buat SN2 lah. Tapi kalau tertiary, SN1 dia suka. SN2 dia tak suka kelas. Dia tak akan buat SN2. Dia akan buat SN2. Dia akan pilih SN1. Okay? Ingat ni, senang je. Ingat SN1, ingat stability of carbocation class. Okay? Everyone? Boleh Right. Okay. So sekarang kita tengok nak test you all betul-betul faham ke tidak. Okay guys, cuba kita buat this example sikit sebelum saya stop ni. Okay, rank the following carbocations in order of increasing stability. Okay, yang pertama ni kelas. Ini carbocation kelas apa? Tertiary. Kalau tak nampak kena expand Tertiary ke? Sure, tertiary. Okay, betul. So, ini adalah tertiary carbocation. Yang kedua ni? Secondary. Okay, good. Secondary. And yang the last one tu, yang dah nampak kan? Itu adalah primary. Jadi sekarang ni kalau kita tengok kan, kalau kita susun, okay, yang paling kita katakan stable adalah tertiary carbocation. The least stable adalah primary carbocation. Actually you dah belajar dah ni sebelum ni kan dalam chapter 11 kan, stability of carbocation. Ni just saya ulang balik sebelah untuk nak refresh balik. Sebab nanti dalam you punya UPS 2 pun masih lagi masuk chapter 11 ni, introduction to organic. Okay, kelas terusnya. So yang the first, kalau kita tengok yang pertama ni, here. So ini apa? 1, 2, 3. Yang pertama ni apa kelas? Apa kelas? Primary, secondary or tertiary? Come on, ni, this one. Yang pertama ni. So this is a primary, secondary or tertiary carbocation.
Saya dah ajar kan cara paling mudah tengok apa. Ingat lagi tak saya dah ajar cara paling mudah nak kenal karbocation kita tengok apa. You guys tengok hidrogen yang terikat dekat karbocation ion. Kalau karbocation ion itu ada 2 hidrogen, maksudnya itu adalah primary. Nampak tak? Dalam kes yang kedua ni, nampak tak ni karbocation ion? Okay. Ada hidrogen tak? Tak ada kan? Sini dia terikat dengan karbon, sini terikat dengan karbon, ni pun karbon. Ada 3 kan yang berbeza, 3 karbon kan? Terikat pada karbocation ion, meaning that itu adalah tertiary carbocation ion. Okay, next. Yang ketiga ni, see, this carbocation ion. Nampak? Sini dia bonded dengan karbon, here dia bonded dengan karbon. Dan jangan lupa dia ada apa lagi ni? Dia ada satu H kat sini kan? Dan bila satu hidrogen, so itu adalah secondary carbocation ion. So kalau kita susun guys, inilah order dia. Maksudnya tertiary carbocation ion, the most stable, the least stable adalah primary carbocation ion. Okay. And then, sikit lagi, identify which compound in each of the following pairs that reacts at the faster rate in an SN1 reaction. Okay, soalan pertama, antara 2-bromopropane dengan 1-bromo-2-methylpropane. Yang mana paling suka buat SN1? Kelas. Yang mana yang akan buat SN1 reaction? Ataupun kalau dia buat SN1 reaction, dia paling cepat. Dia yang paling cepat. Okay. Tips dia, kan, kalau you all tak sure, tak nampak, draw the structures. Guys, cuba lukis structure. So, kalau kita lukis structure, nampak tak? Ini apa? Ini 2-bromopropane. Kan? And then kalau 1-bromo-2-methylpropane, kan, inilah dia. Kan? 1-bromo-2-methylpropane. Dan kita tahu, 2-bromopropane adalah apa? Secondary alkyl halide. Kan? 1-bromo-2-methylpropane adalah primary alkyl halide ataupun primary haloalkane. Kan kita dah bincang tadi kelas, antara primary haloalkane dengan secondary haloalkane, mana yang paling prefer buat SN1 reaction? Secondary. Jadi dalam kes ni guys, secondary alkyl halide akan buat mempunyai faster SN1 reaction. Sebab apa? Sebab bila berlaku reaction, dia akan produce apa? Dia akan produce secondary carbocation ion. Dan dalam kes primary alkyl halide, so dia akan produce primary carbocation ion which is less stable than secondary. Sebab tu bila berlaku SN1, secondary itu lagi cepat. Okay, seterusnya. Ini pula kelas. Antara iodocyclopentane, ni kalau you draw the structure, inilah dia, iodocyclopentane dengan 1-iodo-1-methylcyclopentane. Okay, kalau iodocyclopentane, kita tahu dia adalah secondary kan? Secondary alkyl halide. Tetapi kalau 1-iodo-1-methylcyclopentane, so this is the structure. Okay, so ini pula kelas apa ni kelas? Apakah kelas haloalkane ni? Primary, secondary, tertiary? Tertiary. Tertiary, yes. It is a tertiary alkyl halide. So therefore, this compound yang akan buat faster SN1 reaction. Nampak Ingat SN1, ingat carbocation ion. Ingat carbocation ion, ingat higher classes. Higher classes of carbocation ion, higher classes of haloalkane. So itu yang akan buat faster SN1 reaction. Okay, ini samalah lebih kurang lah Okay, so ini tertiary. Okay, 2-bromo-2-methylpropane, tertiary haloalkane. And then kita ada 1-bromo-2-methylpropane which is a primary haloalkane. So that's why guys, in this case, tertiary haloalkane akan buat faster SN1 reaction. Okay, right. And then seterusnya antara chlorobenzene dengan chlorocyclohexane. Cuba kita lukis guys. Ini chlorobenzene. Kan? Ini okay. Sorry. Bromo pula, bukan bromo ni, chloro. Okay, chlorobenzene dengan chlorocyclohexane. Okay, ingat kelas, chlorobenzene dia bukan aliphatic, dia adalah aromatic haloalkane. Dia adalah apa? Dia adalah aryl halide. It is an aryl halide. Okay, ataupun dia adalah aromatic compound. Dia bukan haloalkane yang biasa tak, dia adalah aromatic compound. Chlorocyclohexane, yes, chlorocyclohexane is an alkyl halide ataupun dia adalah satu haloalkane dan dia adalah secondary haloalkane. Jadi kita dah bincang tadi,
SN1, SN2 berlaku dekat mana? Berlaku pada haloalkane. Chlorobenzene bukan haloalkane guys. Chlorobenzene adalah aromatic compound. Dia adalah aryl halide. So that's why in this case yang akan mempunyai faster SN1 reaction, jawapan dia chlorocyclohexane lah. Sebab apa? Bukan chlorobenzene. Sebab chlorobenzene tak berlaku SN1 dan dia tak berlaku SN2 because it is an aromatic compound. Ingat SN1, SN2 hanya berlaku pada aliphatic haloalkane sahaja guys. Dia tak berlaku pada aromatic haloalkane. If the conversion of X to H is a first order reaction, write the reaction mechanism. Ni, daripada X to H. Ni nak tengok daripada mana ni? You guys tengok dekat reaction scheme dekat atas tu. Okay, sekarang kita tahu kan X apa X? So X adalah 2-bromopropane. Guys, X. Jadi apa berlaku? Kita nak dapatkan H. Okay. So guys, dapat apa guys? Kalau kita nak balaskan 2-bromopropane dengan methanol, dan kita panaskan dapat apa? Ingat lagi tak? Kalau kita ada haloalkane, guys, kita tidak balaskan dengan alkohol. Okay, and then kita panaskan, dapat apa? Dapat apa? Ni, ROR ni. Apa guys? Kita akan dapat apa ni? Ether. Kita akan dapat ether kan? Jadi apa berlaku dalam kes ni? Okay, bromin. Ni kan, bromin ini akan digantikan dengan apa? Akan digantikan dengan OCH3. Ni guys, akan digantikan. Akan substituted with this bromine. Okay, maksudnya ini akan this OCH3 akan substitute this bromine and kita akan dapat apa? Kita akan dapat this ether class. Apa tak? Kita akan dapat ether. Dapat tak ni? Dapat OCH3 menggantikan Br. Jadi kita akan dapat ether kan? Dan side product dia apa? Side product dia adalah saya kat bawah ni lah side product dia adalah HBr. Hydrogen bromide. Okay, ini in terms of the reaction lah. Okay, cuma soalan ni sekarang dia nak apa? Dia nak kita tuliskan mekanisme untuk this reaction sekiranya reaction ini berlaku mengikut first order reaction. Okay, kelas kita dah bincang tadi. Kalau reaction itu adalah first order, haloalkane itu akan buat which mechanism? SN1 ke SN2? First order. SN1. SN1. Jadi kalau first order, ingat first order SN1. Second order SN2. Itu second order. Okay. So right now kita tahulah reaction ini adalah merujuk kepada SN1 reaction mechanism. Sebab tu kelas, you all kena prepare tau. Kadang-kadang dalam soalan, dia tak mention reaction itu SN1 ke SN2, dia tak bagi tahu. Tapi dia bagi tahu dalam bentuk macam ni. Dia katakanlah reaction ini adalah first order, ataupun katakanlah reaction adalah second order, ataupun katakanlah dalam this reaction kepekatan nukleofil tidak mempengaruhi reaction rate. Jadi kita tahulah itu semua maksud dia sama je apa. Maksud dia adalah satu saja apa. Maksud dia adalah reaction itu berlaku mengikut SN1. Sebab you kena prepare tau. Sebab biasalah soalan PSPM kan. Soalan PSPM ni kalau tak mencabar bukan soalan PSPM. Sebab tu dia akan bagi soalan di mana you all kena think out of the box. Dia tak bagi direct. Tapi kita kena faham bahawa itu merujuk kepada SN1 reaction guys. Okay. Right. So now let's look at macam mana kita nak buat mekanisme ni. Okay. So seperti biasa kita you all dah belajar tadi. This reaction dia melibatkan berapa steps involve? 2 steps kan? Ada 2 step di mana step 1 dia apa kelas? Ni, formation of carbocation. So apa berlaku dalam ni? Sekarang kita tahu this halogen adalah partially negative, so this carbon is partially positive. So apa berlaku? This bond here akan putus secara heterolytic kan? Di mana dia akan putus dengan sendiri. So bromine akan get a pair of electron. Okay. Dan kita tahu nak putus sendiri ni merupakan satu proses yang lambat. Slow kan. In fact this step 1 adalah apa?
rate determining step. Kan? So that's why first step ni adalah slow. Dan apa kita akan dapat kelas? So kita akan dapat suatu secondary carbocation. Okay. Nampak tak? Kita dapat carbocation kan? Okay, kelas dalam kes ni berlaku tak carbocation rearrangement? Boleh tak berlaku carbocation rearrangement? Boleh tak daripada secondary ni dia tukar jadi tertiary carbocation? Is it possible? Is it possible guys? Boleh ke? Kalau dia pindahkan kat sini, jadi apa ni? Primary kan? Ataupun dia pindah kat sini jadi primary. Maksudnya untuk this carbocation, it is not possible. It is not possible for this secondary carbocation untuk berlakunya carbocation rearrangement. Okay, tak boleh, takkan berlaku guys. Bila takkan berlaku, so apa yang berlaku seterusnya adalah dia akan terus proceed dengan second step. Dia terus proceed dengan second step. Okay, and then apa jadi pada bromin? Bromin yang keluar ni, dia akan tukar jadi bromide ion lah. Ini kita akan dapat bromide ion guys. Jadi inilah dia first step. Okay, first step Okay, and then second step. Dalam second step, berlakulah apa? Berlakulah nucleophilic attack on the carbocation. And in this reaction, apa kita punya nucleophile? The nucleophile adalah alkohol. Methanol guys. Methanol itulah adalah nucleophile dalam this reaction. Sebab itu kelas, dalam nucleophilic substitution ni adalah sangat penting, adalah sangat it is very important untuk kita kenal apa nucleophile yang involved dalam this reaction. Sebab apa? Sebab dalam bila kita buat mekanisme nanti, itulah nucleophile yang kita akan tunjukkan dalam this step tu. Berarti awak kena kenal tu, apakah nucleophile yang terlibat. Okay, so dalam kes ini, so this is the nucleophile guys. Kan, alkohol, ni kan alkohol kan. Jadi alkohol kan satu contoh nucleophile kan. Jadi inilah dia nucleophile yang terlibat. Jadi apa yang berlaku dalam step 2 ini guys, this alcohol akan bertindak balas dengan this secondary carbocation. So apa yang berlaku? Okey, dekat alkohol kan ada oksigen. Kan? Ada oksigen dan dekat oksigen ni kan ada 2 lone pair, nampak tak? Ada 2 lone pair kan? Jadi apa berlaku? Salah satu daripada 2 lone pair ni akan diberikan kepada this carbocation. Dia akan bagi macam ni kelas. Nampak? Dia akan bagi, bukan bagilah, dia akan kongsi sebenarnya. Dia bukan bagi, dia share. Jadi dia akan share a pair of electrons with this carbocation. So apa berlaku kelas bila dia kongsi? So bila kongsi maksudnya berlakunya pembentukan covalent bond. Kan dia kan membentuk a new covalent bond. Jadi maksud antara oksigen dengan carbon tu kelas. Kelas you all jangan buat macam saya buat ni. You all buat lurus lah. Sebab saya tak ada ruang. Saya buat arrow tu ke bawah. You all kena okay, samalah. Sama-sama. Jangan buat macam ni. Sebab saya tak ada space ni. So saya buat arrow terbengkok pula. Okay. Jadi kita tahu second step ni kelas. It is the fast step. Sebab apa fast step? Sebab dia lah reaction yang melibatkan carbocation. Sebab tu dia cepat. Tadi lambat sebab nak hasilkan carbocation tu lambat. Tapi nak dah dapat carbocation dia akan jadi cepat. Okay. So apa berlaku kelas? Kita tengok dia akan membentuk this. Okay. Compound here. Nampak? Kita akan dapat satu ni lah. Satu structure kat sini. Okay. Nampak tak kelas ni? Asalnya kan carbon ni tadi ni asalnya carbocation kan. Tapi apa berlaku nampak? Dia dah buat new covalent bond dengan this oksigen yang datang daripada alkohol tadi. Nampak dia akan buat, okay. Dan tengok apa jadi pada alkohol, asalnya ada 2 lone pair, kan. Tapi sebab dah share satu dengan carbon ni, so dia dah tinggal 1 lone pair sahaja. Dan kalau kita tengok guys, guys perasan tak, dekat oksigen ni saya letak dia positive charge kan. Why? Because cuba you all kira ni. Cuba kira dia punya formal charge. 6 minus 2 minus 1, 2, 3. Berapa? 6 tolak 2 tolak 3, kita dapat plus 1 kan? So that's why guys, this oxygen is positively charged. Sebab tu dia positif. Sebab dia, kalau kita kira formal charge dia, kita akan dapat positif guys untuk this oxygen.
Tapi kena ingat guys, ini bukan final product ni. Kan kita tahu dalam this reaction kita akan dapat apa? Finally kita akan dapat ether. This is not an ether guys. Ini not an ether. Ini bukan ether. So macam mana nak membentuk ether? Macam nak bentuk ether? Nak bentuk ether maksudnya this compound here dia kena buang apa? Dia kena buang this H. Betul tak? Ni, dia kena remove H ni keluar. Baru dapat ether kan? Dan kita pun dah bincang sebelum ni, hydrogen gas. Hydrogen ni kan stubborn, degil. Dia tak boleh keluar dengan sendiri. Dia tak macam halogen Halogen dia boleh putus sendiri, tak ada masalah. Hydrogen kalau dah terikat, memang susah nak keluar kelas. So, kalau nak keluarkan hydrogen, kena ada something tarik dia keluar. Barulah hydrogen dia akan keluar. Jadi apa yang akan tarik hydrogen ni keluar supaya ether itu terbentuk? Inilah dia kelas. Apa yang berlaku tahu? Ingat lagi tak bromide? Masihkah anda ingat bromide ini yang dihasilkan dekat mana? Dalam step 1, remember? Kan bromide dihasilkan kan? So apa berlaku guys? Bromide inilah yang akan pujuk H ni keluar. Ataupun yang akan tarik hidrogen tu keluar. So macam mana dia tarik hidrogen ni keluar? So hidrogen ni, sebab apa dia tak nak keluar? Sebab dia tahu kalau hidrogen ni keluar, dia akan keluar sebagai H+. Kan? Bila H+, ni dia electronless. Tak ada elektron guys. Jadi apa berlaku? That's why kenapa hydrogen ni keluar juga, sebab dia tahu bromide ni akan share sepasang elektron dengan this hydrogen ion kan. Jadi what happen here is this bromide akan dia akan share a pair of electron with this hydrogen, or in other words dia akan tarik H ni keluar. So H ni akan keluar sebagai H+, dan this H+ dengan this bromide akan bergabung jadi apa? Kita akan dapat HBr. And then what happen to this bond here? Ikatan dekat sini akan putus. So bila ikatan dekat sini putus, sini kan ada sepasang elektron kan. So mana akan pergi this elektron? This elektron akan kembali semula kepada oksigen. Dan guys, tengok apa kita dapat. Finally, nampak? Kita akan dapat kita punya ether. So inilah ether kita kelas. Okay, so this is our ether. And what happened to H and Br tadi? So H dengan Br akan form HBr. Okay, kelas So itulah dia yang dikatakan SN2 reaction mechanism untuk this reaction. Reaction antara apa? Reaction antara 2-bromopropane dengan methanol untuk kita dapatkan suatu ether dan hydrogen bromide. So this is the reaction mechanism guys.